Ih, Ang rasa memang tak boleh tengok muka lelaki itu. Rasa dah bijak-bijak aja. Tapi awak murni tu tak melawan. Tepuk sekali padan dengan muka lelaki dia tu. Kan ada cakap, perempuan-perempuan yang selalu hadapi masalah macam ni, mereka ni terlalu bergantung pada lelaki mereka. Mereka ni tak apa-apa nak bijak. No. I tak rasa murni itu bergantung pada suami dia. Sebab murni itu kerja. Dan gaji dia pun not bad tau. Kalau macam tu dia terlalu tak sop lah dengan lelaki dia kot. Ih, tak sop apanya. Kalau muka lelaki dia tu macam Syaruhan ke kotlah ni, I tengok tak berselera, biasa je muka lelaki dia tu. Alah, itu di mata you, Pa. Tapi di mata Murni tu, suami dia tu macam Prince Charming. Ni, kita tak boleh ke nak paksa Murni pergi buat report polis? Tak boleh. Dalam hal ni, mangsa tu sendiri yang kena buat report. Kalau kita nak paksa dia untuk buat police report, tak boleh lah. Susahlah kita nak tolong dia kalau dia sendiri yang rela. Okeylah. Astaghfirullahalazim. Macam manalah dia boleh tahan macam tu, ha? Inilah orang perempuan tak guna otak. Laki dah buat perangai pun boleh tahan, boleh tunggu lagi. Belahlah patut tinggal laki macam tu, ha? Sebab itulah, dalam masalah ni dan tetap salahkan orang perempuan. Kita ni sebagai orang perempuan, sepatutnya masa kita ada suami, kita kena jaga dalaman kita ni. Macam ekau ni dia rasakan, sebelum kahwin ekau kena buat persediaan tau. Dia ni dah lalang dia nak cakap kan? Dia ni memang meniaga. Tapi dia meniaga ni bukanlah semata-mata dia macam nak cari untung. Yo. Dia memang nak tolong orang perempuan ni. Ha, sebabnya kadang-kadang kalau kita tak jaga lah, kita tinggalkan kat kita. Ha, kau kena makan benda ni. Ha, cuba. Hei, produk apa lagi ni, Kak? Produk dalaman untuk orang perempuan supaya dalam kita ni bersih, wangi. Laki kita tak tinggalkan kita, dia akan tergilo-gilo kat kita, tahu? Masalahnya sekarang ni, Kak, saya ni tak kahwin lagi. Ha, buat apa nak makan? Oh, apa? Ubat-ubat macam tu. Sebelum kahwin lah, kau kena jaga. Itulah kau ni tak nak dengar. Cuba dengar daripada orang yang berpengalaman macam Dania. Kita tak tahu lagi besok kalau kita dah kahwin dengan laki kita kan. Dibuatnya laki kita ni gila nak anak banyak. Ah, keturunan nak banyak-banyak. Dia nak ni kau ni beranakkan dia anak 10 macam mana? Tiba-tiba buah anak dua aja badan tu dah menggelebeh. Ah, tengok Dan. Dan ni anak onam tau. Anak onam. Cuba tengok badan dia macam mana. Ah, cuba tengok. Ada jatuh tak? Togang tak? Koreh tak? Kalau kau tak percaya lagi kan, cuba rasa poho dia ni. Poho dia ni. Ah, anjal dan tak ada letak apa-apa pun. Ah, terangkat badan dia semua. Ha, sebab tu Dan kata, Dan curi herbal ni bukan main-main tau. Ini bukan suplemen biasa. Ini bahan-bahan yang ada dalam ni adalah bahan-bahan organik, ha, dan halal. Tak ada masalah dia, tak ada benda pun, tak ada merosakkan perut pun. Ha, kau kena cuba benda. Aduh. Aduh, Kak. Aduh, saya sangat perutlah, Kak. Aku akan pergi toilet dulu, eh. Ha, itulah. Inilah budak-budak zaman sekarang. Bukannya dongar cakap kita. Percaya kita punya barang macam mana. Sikit-sikit kau mengadu kat orang. Sebab itulah hari itu aku tak suka kau masuk kelab yang tak berguna tu. Diorang ni semua perasaan pandai murni. Gila masa pula saya mengadu. Kau ingat aku tak tahu? Hmm? Kau ingat aku bodoh? Ha? Hal dalam kain kau cerita kat diorang, diorang ni perasaan pandai. Nak membela nasib orang konon. Rumah tangga sendiri pun tunggang terbalik. Awak jangan nak hina kawan-kawan saya, eh? Apa pasal? Diorang lagi penting dalam hidup kau? Hmm? Jawab! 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 Hmm? Kau jangan sampai aku tumbuk muka kau, eh? Mulai hari ini, aku haramkan kau pergi tempat tu. Tak payah berkawan dengan diorang. Apa? Menjawab! Kau menjawab? Hmm? Kau nak kena dengan aku ni, Muni? Hah?
Apa punya betinalah kawan-kawan kau ni? Anti sangat dengan lelaki. Sebab itulah sampai sekarang diorang ni tak berlaki. Orang macam itu kau nak berkawan kau ni? Tak ada faedah lah kau ni. Kau ingat? Jangan sampai aku bakar kelab tu. Ui, jauh menung kau tu. Cakaplah apa hang nak cakap. Tadi telefonnya ya nak abang. Tapi kalau aku cakap kau janganlah marah. Takkan marah punya. Cakaplah apa dia. Janji. Janji. Okey. Okey. Aku nak bagi tahu kau yang ini memang confirm, confirmnya. Yang aku dah jatuh cinta dengan mati. What? What the tu hang kata tadi? Aku jatuh cinta dengan mati. Ah. Alhamdulillah. Happy kan? Yes, pandai buat lawa kan? Pandai buat lawa. Hang nak cek dah IC hang. Kenapa pula aku nak cek IC aku? Dah. Hang nak kalau aku kata hang ni lurih bendui hang marah. Tapi memang ya, hang nak kenalah cek IC. Hang tengok dalam IC tu hang lahir tahun berapa? Dia lahir tahun berapa ni? Jauh beza tau. Just imagine eh. In 10 to 20 years time, hang duk tersengguk-sengguk, ha, sakit tua kat rumah. Dia kat luar duk yak-yak-yak dengan perempuan lain. Hang mau kan macam tu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sorry kacau. Tak adalah. Anything I can do for you? I just want to say thank you so much sebab semua tips you tu macam menjadi ada try tau. So lah, thank you sangat. Welcome, welcome. I nak bagi tahu tu je. You nanti ya belanja eh. Good night. Good night. Bye. Ai! Apa ni? Kata buah hati telefon. Campak-campak telefon tu kenapa? What happened? On tak ons? On tak ons? Got dating? Got meeting? No nothing? No? Hang tu lah. Hang ni kuat perasan. Orang tu sikit pun tak ada hati dengan hang. Ha. Kalau suka sama suka, mustahil hang nak campak telefon hang. Ni pasal apa ni? Ha? Ons kan? Jadi tak gelak jahat aku. Kau memang jahat. Fan. Aina ada call you? Tak ada. Kenapa? Eh, pagi tadi ni ada call. Yang madahnya rindu gila dengan kita. Hai. Baru je balik sana. Takkan dah rindu kot. Saja nak manja dengan you lah tu. Ayang, Australia tu bukannya macam Penang ke KL. Mestilah ni asap. Ya. Puan, tuan, mau minum? Okey. Assalamualaikum. Sherina. Okey. Esok kena ada kat sana pukul 9 pagi ya. Jangan lambat. Court start 9:30. Sabar. Saya tengah tengok kes you lah ni. InsyaAllah, malam ni buat istikharah. Okey. Bye. Bukankah persetujuan berkahwin dengan plaintif atas kerelaan Cik Romzi sendiri tanpa ada paksaan daripada mana-mana pihak? Ya. Tapi saya didesak untuk cepatkan tarikh pernikahan. Amboh, kecek molek sikit eh. Saya dengar tau kat sini. Hey, siapa hok suruh cepatkan eh? Tak ada siapa suruh pun. Siapa hok gata nak nikah? Hey, bukan awak sendiri ke yang pilih tarikh itu? Memanglah saya hok pilih tarikh itu. Sebab saya nak sama dengan hari jadi awak. Tapi hok pilih Julai ni umur awak sendiri.
Hei, mak awak sendiri pun pilih Julai tau. Mak saya dengan mak awak sepakat nak pilih bulan Julai. Saya cuma pilih hari saja, iaitu 30 hari bulan, sama dengan hari jadi awak. Celah mana pula saya kononnya awak paksa awak nikah? Ha? Awak kecek molek, ini mahkamah ni, depan semua orang ni. Hei, sepatutnya 31 hari bulan tau. Allah, kenapa tak? Eh, fikir logiklah. Takkanlah satu hari je awak nak berkira dengan saya. Ha? Awak ni patutnya bersyukur saya pilih 30 hari bulan nak sama dengan hari jadi awak. Nak ada memori terindah supaya kita boleh bawa memori tu selama-lamanya bila kita nikah sama dengan hari jadi awak. Awak patut bersyukur. Bukannya awak patut nak cerahkan saya. Awak ni hukum ni daripada mana ni? Ada gamu ke tak? Ha? Keceklah. Siapa hakim, siapa peguam dalam mahkamah ni? Saya dah katakan, kontrol tempoh awak. Ani, hormatkan mahkamah. Tak pasal-pasal nak kena postpone kes ni. Semua salah awak. Emosi sangat. Saya gerilah. Ya senang-senang nak lepas tangan gitu. Ha, ni. Eh, you. You ni ke? You ni tak habis-habis nak salah korang ke? Eh? Dari dulu saya kenal awak sampai ke sekarang. Suka deh. Suka salah korang. Tak pernah nak mengaku salah. Ha? Apa gitu? Eh, ini kenapa? Dah lah. Gapo? Okey, sekarang ni saya nak tanya awak. Apa tadi ada hakim, awak toyak ke dia awak tu cerahkan saya sebab kan mak awak? Jawablah! Mana ada? You macam mengapik boleh tak? Ha? Nampak ni? Awak kata saya merepek? Alolah, jawapan awak ni buat saya sakit jantung pun. Apa awak begini, eh? Hei. Okey. Maaf. Saya sakit hati benar. Awak cuba oyak ke saya benar-benar. Awak sebenarnya tak usah cerahkan saya, kan? Awak saya ke saya? Moga saya cantik, baik, molek. Tapi awak terpaksa cerahkan saya sebab mak awak deh. Kan? Mak awak tak suka saya, kan? Kan? Nak lagi tak? Nasi je. Nasi je, eh? Okey, nasi je. Okey, sedap. Sedap, kan? Baby! I tak sangka boleh jumpa you dengan bini you kat kedai ni. Pandai, eh? You cari bini yang sama tekak dengan I suka lepak kat kedai ni. Follow I. Excuse me, siapa yang follow you? You tahu kan ini kedai favorite kita, favorite I? Kenapa you bawa dia? Susah, eh? Susah betul kalau orang kira talak ni, kan? Excuse me? I repeat. Tak tahu dia pekak lah. Susah kalau ada orang yang gila talak ni. Wow. I gila talak. Oh my god. Motif? Sayang, you tahu tak? Dia follow IG I. Dia stalk I. Dia meroyan sana sini. Itu bukan gila talak ke namanya? Oh, stalk IG meroyan. You kata I gila talak. Oh my god, girl, get a life. Itu bukan gila talak. Kalau I ni gila talak, ni... excuse me. No, I'm not sorry. Ini ni takkan ada dekat sini. I akan kerat dia ni 18. Satu I campak pergi utara, selatan, timur, barat sampai orang tak jumpa mayat dia. Okey? And tak ada siapa-siapa boleh rapat dengan dia, boleh pegang dia, boleh sayang dia. Okey? Hello, excuse me. I by noon, okey? Sekali I dah ludah hot tui, I takkan jilat balik. Come on, man. I ada reputation, okey? Okey. Nak cucuk mata dia tak? Okey. Okey, lepas ni kita makan kedai lain ni, sayang, eh? Okey? Tolonglah jangan bawa pergi kedai-kedai yang I selalu lepak dengan you, okey? Please, baby. Okey. Alright, thank you. Dah lah. Shoo! Makan. Anak hilang dah selera makan. Tukar layan, eh? Suka je. Tak adalah. Mestilah suka. Tak, muka you macam tak suka je tengok.
happy pun happy lah. Kilo tak suka. Maksudnya I ni konsultan yang hebat. Ya betul. Ning, yo. Happy sangat and hari ni I nak beli bunga lagi. And bajet I ada extra sikit RM120. Macam biasa, I nak rose biru, lepas tu yukuba special sikit kali ni. And after that, you tak kat ni. Of course. Oh, happy. Oh, happy sangat. Okeylah, I pergi kubang dulu sekejap. Okay. Sebaik. Sebaik dia terima. Ya Allah, thank you. Alamak, 7 je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saya punya rata ni. Dia. Ada lampu toilet ni terbakar. Susah malam-malam dia nak pergi toilet nanti. Mama elokkanlah. Nanti Ani nak pergi toilet gelaplah. Yalah, nanti Mama minta tolong Abang Syah betulkan. Allah, Mama baru teringat yang Abang Syah balik kampung ada kenuri. Ah, mandi je lah. Kalau Papa ada, Papa buat semua tak payah suruh orang. Papa kan MacGyver. Eh, setakat nak tukar lampu bilik ayak, Mama pun boleh buat. Senang aja benda tu. Mama boleh pasang mentol, tak boleh nampak pun. Alah, pasang mentol senang kot selama ni Mama bagi chance dekat Papa. Eh, Mama pun Mrs. Guyver tau. Ani, keluarkan tangga dengan mentol dalam bilik tu nah. Okey, jom kita repair. Yeay, Mama Mrs. Guyver. Go, Mama, go! Of course Mama lah. Mrs. Guyver. See the lake. Banyak kedai lain. Tempat favorite aku juga yang dia bawa. Mirak betul. Zaman ni? Eh, Bainun. Hai. Apa khabar? Kau baik. Bainun buat apa kat sini? Tak, sahaja-sahaja. Jalan-jalan. Lama kita tak jumpa? Lama sangat kita tak jumpa. You buat apa kat sini? Ni, buat baju. Oh, tembah baju kat sini. Yeah. I see. Yolah, you ni kan macam tahu-tahu je hari ni. I pakai baju light blue sama dengan you. You ni. Kita tak cakap pun nak pakai baju apa hari ni. Sayang, kita kan nak pergi mana? I rasa I nak pergi cari salon lah. I nak cuci rambut sebab kita ada rambut kena cuci. Oh, lupa lah. Masalah rambut kita. Tu. Ha? Salon. Jom. Kena cuci rambut? Buru tu. Aduh pula. Tengah hari buta ni dia nak cuci rambut kat kedai. Tak apalah, you okay? Nice meeting you. Okay, ciao dulu. Bye. Slow. Sorry, madam. Sorry. Sorry. Tengoklah betul-betul. Alah, macam mana Mama ni jadi Mrs. Guyver ni? Kan Ani dah kata tadi, kalau Papa ada, mesti semua dah siap. Tak payah Mama panjat. Sekarang Mama dah jatuh. Kan kita suruh Papa je lah yang pasang mental tu. Tak payah suruh orang lain. Tak payah. Kita suruh je Abang Syah nanti buat. Tak sabar Mama nak tunggu anak-anak Mama besar. Nanti bila dah besar, boleh buat untuk Mama, kan? Okey. Okay. Eh, lah, dia nak pergi mana ni? Dia nak pergi mana? Allah. Pergilah. Okey. Itulah. Mudah-mudahan tak mau jadi sports girl. Ha? Remember, Bainun, beauty is pain. Wei nak pergi mana? Sakit kaki wei. Okey. Slowly. Lah, pelan-pelan boleh tak? Tak nampak aku juga tak tahu lah. Take five. Kalau dia tak nampak aku macam mana? Hari itu jalan dengan Zamani pun duk konon-konon berkepit dengan Zamani, pakai baju kala sama pun dia buat bodoh. Heran pun tak, beralih pun tak, tengok pun tak, senyum pun tak, apa pun tak. Ha, nenek angin ni. Mungkin dia dah tak ada hati perasaan kat aku lah kot. Perasaan sayang dia dah tak ada. Cinta dia dah hilang.
lepas dia menikah dengan budak tu. Sebab apa? Budak tu muda. Halui. Cutting tak ada macam papan. Kuman-kuman aku. Saya tanyalah, saya izin apa.